Banyak burung berjumlah 19 ekor ada baris ke titik-titik. Nah, ini merupakan pola bilangan ganjil 1, 3, 5, 7. Rumusnya UN sama dengan 2N kurang 1. 19 ekor sama dengan 2N kurang 1. 19 tambah 1 sama dengan 2N. 20 sama dengan 2N. 2N sama dengan 20 dan N-nya adalah 20 per 2. 10. Barisan yang dimaksud adalah barisan ke-10.